Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Telah sampai kepada saya sebuah WhatsApp video di mana Tuan Guru Abdul Hadi Awang Hafizahullah berbicara tentang sifat 20 dan Tauhid 3. Ayuh sama-sama kita dengar. Kemudian saya berikan sedikit ulasan. Mencik pada Quran dan Hadis. Hari ini kita dapati pengajian akhidah tak sempurna. Belajar sifat Tuhan saja hurai sifat-sifat Tuhan dengan cara palsapa tak kenal Tuhan belajar sifat Tuhan ikut macam-macam ideologi pahaman-pahaman yang lain kerana tak faham ini masalah mesti belajar akidah tentang uluhiyah ketuhanan Allah yang tunggal menjadikan alam rububiyah yang mentadbir alam mentadbir semua alam tauhid asma nama-nama Allah tiap-tiap nama Allah, Ciar -ciar nama Allah. Sebenarnya itu maknanya Tak dikaji dalam pengajian pondok Dan lain-lain lagi Mengaji pasal sifat Tuhan saja Sifat 20 Betul lah itu sifat Tuhan Tapi Pengajian akidah bukan itu saja Luas Kena balik pada Quran dan hadis Kena faham Baik, saya bersetuju dengan apa yang tuan guru katakan dan dengan ini saya ingin mengajak para penonton yang dirahmati Allah sekalian yang mungkin selama ini berpegang kepada sifat 20 untuk berkenalan dengan tauhid 3. Saya tidak minta kalian meninggalkan pengajian sifat 20 tetapi mengajak kalian untuk berkenalan dengan pengajian tauhid 3. Kenapakah saya bersetuju dengan apa yang dikatakan oleh tuan guru izinkan saya beri contoh pertama berkaitan tauhid ar-rububiyah kedua berkaitan tauhid al-uluhiyah atau juga disebut sebagai tauhid al-ibadah dan ketiga berkaitan tauhid al-asma Wasifat. sifat contoh pertama tidak asing lagi pada masa kini terdapat segelintir agamawan yang cuba menormalisasikan berdoa kepada orang mati, berdoa kepada ahli kubur. Orang mati tersebut, ahli kubur tersebut, mungkin nabi, mungkin wali, mungkin tok Syekh atau sesiapa lain yang mereka anggap memiliki karamah atau keistimewaan. Ini juga disebut sebagai istighasah. Kemudian, segelintir agamawan yang sama ini jugalah yang sering mempromosikan pengajian sifat 20. Persoalannya, apakah dalam pengajian sifat 20 tidak diajar bahawa yang satu-satunya memakbulkan doa ialah Allah Subhanahu Wa Taala? Maka hendaklah doa itu ditujukan kepada Allah sahaja. Dalam susun kata yang lain, apakah dalam pengajian sifat 20 tidak ditekankan aspek mentauhidkan Allah dalam urusan doa. Adapun dalam pengajian tauhid ar-rububiyah ditekankan bahawa hanya Allah Subhanahu wa taala satu-satunya yang mencipta, memiliki, mengurus dan mentadbir alam ini. Cara mudah untuk memahami tauhid ar-rububiyah ialah ia merujuk kepada perbuatan Allah di mana Allah jualah satu-satunya yang mencipta, memiliki, mengurus dan mentadbir alam ini. Allah jualah yang mensyariatkan agama Islam dan menurunkannya kepada kita melalui rasulnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apabila kita faham tauhid ar-rububiyah, kita akan faham bahawa apabila kita inginkan sesuatu, kita berdoa kepada yang satu-satunya dapat memberikan apa yang kita inginkan itu yang ini Allah Subhanahu wa taala. Apabila Allah satu-satunya yang mencipta, memiliki, mengurus dan mentadbir alam ini, sudah tentu Allah jugalah satu-satunya yang dapat memberikan apa yang kita hajatkan itu. Oleh itu, seseorang yang faham dan mentauhidkan Allah dari sudut rububiyah akan berdoa terus kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dia tahu hanya Allah yang dapat memakbulkan doanya itu dia tidak akan berdoa dengan keyakinan dan atau cara yang merosakkan tauhid ar-rububiyah tersebut Segelintir agamawan yang mengamalkan bahkan mewar-warkan, mempromosikan amalan berdoa kepada orang mati, amalan berdoa kepada ahli kubur. Mereka mendakwa, mereka hanya berdoa kepada makhluk tetapi dengan hati yang meyakini hanya Allah yang memakbulkannya. Dalam dakwaan ini terkandung tiga pendustaan. Pendustaan pertama, perbuatan hati, lisan dan fizikal hendaklah selari tidak pula saling bertentangan antara satu sama lain. Justru jika benar hati meyakini hanya Allah yang memakbulkan, maka lisan akan berdoa kepada Allah dan bukannya kepada orang mati atau ahli kubur. Sementara fizikal pula tidak akan pergi ke sisi kubur si fulan untuk berdoa kepadanya. Pendustaan kedua, seseorang itu tidak akan bersusah-susah pergi ke kubur, bermusafir jauh ke kubur, beriktikaf sekian lama di sisi kubur, merayu-rayu di sisi kubur, menghias kubur dengan bunga dan nyalaan lampu untuk berdoa kepada ahli kubur, melainkan sebahagian daripada hatinya meskipun hanya satu peratus meyakini bahawa ahli kubur itu ada peranan untuk memakbulkan doanya. Pendustaan ketiga, Allah Subhanahu wa taala bukan sahaja satu-satunya yang memakbulkan doa, tetapi Allah juga boleh diseru secara terus, secara langsung, secara direct, tidak perlu kepada orang tengah. Orang yang berdoa kepada orang mati atau ahli kubur, dia tidak melakukannya. Melainkan dengan keyakinan orang mati tersebut atau ahli kubur tersebut memiliki pengaruh sebagai orang tengah untuk memakbulkan doanya. Oleh itu, sekali lagi saya bertanya, apakah dalam pengajian sifat 20 tidak ditekankan mentauhidkan Allah dari aspek satu-satunya yang memakbulkan doa? Apakah dalam pengajian sifat 20 tidak ditekankan bahawa hanya Allah satu-satunya yang memakbulkan doa maka hendaklah hati, lisan dan perbuatan selari dalam berdoa hanya kepada Allah. Apakah dalam pengajian sifat 20 tidak ditekankan bahawa tidak boleh ada keyakinan meskipun sekelumit bahawa makhluk memiliki pengaruh peranan atau campur tangan dalam memakbulkan doa jika ada kenapa mereka yang mempromosikan pengajian sifat 20 adalah juga yang mempromosikan berdoa kepada si mati dan ahli kubur jika ada kenapa agamawan lain yang turut berpegang kepada pengajian sifat 20 tidak menegur mereka yang mempromosikan amalan berdoa kepada si mati dan ahli kubur Kenapa tidak menegur amalan bermusafir jauh sehingga ke Yaman, India, China dan sebagainya untuk berdoa di sisi kubur si Fulan? Jika ada, kenapa agamawan yang menegur adalah mereka yang mengikuti pengajian Tauhid 3 dan bukannya pengajian sifat 20? Seterusnya, contoh kedua. <tuh> Masih merujuk kepada segelintir agamawan yang sama dalam contoh pertama tadi, mereka adalah juga orang yang beribadah kepada makhluk. Yang ini apabila mereka berdoa kepada orang mati dan atau ahli kubur. Ini kerana sebagaimana hadis yang dikeluarkan oleh Imam At-Tirmizi dalam sunannya hadis nombor 3294 atau penomboran lain hadis nombor 3372 Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda addu'u huwal ibadah yang maksudnya doa adalah ibadah. Doa dikatakan ibadah kerana dalam berdoa seorang hamba itu benar-benar merasa dirinya sebagai seorang hamba yang lemah, kerdil, lagi fakir kepada Allah yang merupakan Tuhannya. Kemudian hamba itu akan berdoa dengan merayu-rayu dengan perasaan sangat berharap agar ia dimakbulkan. Namun pada waktu yang sama dengan perasaan bimbang ia tidak dimakbulkan semua ini adalah ciri-ciri hamba yang sedang beribadah dan semua ini tidak boleh ditujukan kepada mana-mana makhluk sebaliknya hanya boleh ditujukan kepada Allah Subhanahu wa taala persoalannya apakah dalam pengajian sifat 20 tidak diajar bahawa yang satu-satunya yang boleh kita ibadahi ialah Allah Subhanahu wa taala dalam susun kata yang lain, apakah dalam pengajian sifat 20 tidak ditekankan aspek mentauhidkan Allah dalam urusan ibadah. Adapun dalam pengajian tauhid al-uluhiyah ditekankan bahawa hanya Allah satu-satunya yang layak diibadahi. Cara mudah untuk memahami tauhid al-uluhiyah ialah ia merujuk kepada perbuatan manusia di mana manusia hanya beribadah kepada Allah oleh kerana itulah Tauhid Al-Uluhiyah juga disebut sebagai Tauhid Al-Ibadah. Artinya kita mengesahkan Allah dalam urusan ibadah dengan beribadah hanya kepadanya. Di sini mungkin ada yang kurang jelas, ada yang keliru. Perbezaan antara Tauhid Al-Rububiyah dan Tauhid Al-Uluhiyah dalam konteks berdoa. Tak apa ya, saya cuba jelaskan sekali lagi secara ringkas. Tauhid ar-rububiyah merujuk kepada perbuatan Allah sebagai satu-satunya yang memakbulkan doa. Maka hendaklah kita meyakini bahawa hanya Allah yang memakbulkan doa. Keyakinan ini dibuktikan secara lisan dan perbuatan. Hendaklah kita mengesahkan Allah secara hati, lisan dan perbuatan apabila berdoa. Apabila seseorang itu berdoa kepada makhluk, kepada orang mati kepada ahli kubur dia telah menyekutukan Allah kerana meyakini makhluk orang mati atau ahli kubur itu ada pengaruh dalam memakbulkan doa adapun tauhid al-uluhiyah pula ia merujuk kepada perbuatan manusia di mana manusia hanya beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala Termasuk dalam ibadah ialah berdoa. Maka hendaklah manusia mengesakan Allah dengan berdoa hanya kepada Allah. Apabila seseorang itu berdoa kepada makhluk, kepada orang mati, kepada ahli kubur, bererti dia menyekutukan Allah, menyekutukan Allah kerana beribadah kepada makhluk, orang mati atau ahli kubur. Oleh itu, okey, sekali lagi saya bertanya, apakah dalam pengajian sifat 20? tidak ditekankan mentauhidkan Allah dari aspek ibadah? Apakah dalam pengajian sifat 20 tidak ditekankan bahawa hanya Allah satu-satunya yang boleh diibadahi? Maka hendaklah semua ibadah termasuk doa ditujukan kepada Allah sahaja. Apakah dalam pengajian sifat 20 tidak ditekankan bahawa tidak boleh beribadah kepada makhluk kerana yang sedemikian bererti menyekutukan Allah dari aspek uluhiyahnya? Jika ada, kenapa mereka yang mempromosikan pengajian sifat 20 adalah juga yang mempromosikan berdoa kepada si mati atau ahli kubur? Jika ada, kenapa agamawan lain yang turut berpegang kepada pengajian sifat 20. Tidak menegur mereka yang mempromosikan amalan berdoa kepada si mati dan atau ahli kubur. Jika ada, kenapa agamawan yang menegur adalah mereka yang mengikuti pengajian Tauhid 3 dan bukannya pengajian sifat 20? Ha, okay. Contoh ketiga, masih merujuk kepada segelintir agamawan yang sama. Mereka itu jugalah yang memahami sifat-sifat Allah Seperti mana sifat makhluk Lalu mereka mentakwilkan sifat-sifat tersebut Kepada sesuatu yang lain Yang mereka anggap bukan makhluk Masalahnya mereka bukan sahaja mentakwilkannya Tetapi menuduh sesiapa yang enggan mentakwil Sebagai menyerupakan Allah dengan makhluk Persoalannya apakah dalam meng Apakah dalam pengajian sifat 20 tidak ditekankan bahawa sifat Allah hanya layak bagi Allah dengan kaifiat yang hanya layak bagi Allah adapun dalam pengajian tauhid al-asma wa sifat ditekankan dua perkara pertama hanya Allah yang boleh menerangkan nama-namanya dan sifat-sifatnya kedua nama-nama dan sifat-sifat itu hanya layak bagi Allah dengan kaifiat dengan ciri-ciri yang hanya layak bagi Allah ia tidak sama dengan mana-mana makhluk. Oleh itu, sekali lagi saya bertanya, dalam pengajian sifat 20, apakah tidak ditekankan mentauhidkan Allah dari aspek nama-namanya dan sifat-sifatnya? Apakah dalam pengajian sifat 20 tidak ditekankan bahawa nama-nama dan sifat-sifat Allah itu hanya layak baginya tanpa sebarang kesamaan dengan makhluk? Jika sudah ditekankan, maka tak perlulah ditakwil dengan hasil takwilan yang masih tidak bebas daripada sifat makhluk. Jika sudah, jika sudah ditekankan, tidak akan timbul tuduhan atau sangkaan bahawa tidak mentakwil sifat Allah bererti menyamakan sifat Allah dengan sifat makhluk. Saya bertanya bukan saya tidak tahu, tetapi saya bertanya kerana mungkin di kalangan para penonton ada yang lebih pakar, lebih arif tentang pengajian sifat 20 yang boleh memberi penjelasan yang lebih baik ya. Sekali lagi saya ulangi, kenapakah mereka yang mempromosikan sifat 20, mereka inilah yang berdoa kepada ahli kubur yang pergi Uh, yang pergi ke sisi kubur yang berdoa kepada si mati yang membela amalan serta itu dan apakah dalam pengajian sifat 20 tidak ditekankan bahawa semua itu tidak sepatutnya dilakukan oleh seorang muslim yang mentauhidkan Allah ha okey baik Ademikian tiga contoh yang menyebabkan saya setuju dengan apa yang disebut oleh Tuan Guru Hafizahullah dalam potongan video yang sama-sama kita dengar tadi. Saya yakin Tuan Guru Cakna dengan segelintir yang mempromosikan berdoa kepada si mati, berdoa kepada ahli kubur, lalu beliau ingin menegur bahawa berdoa hendaklah hanya kepada Allah Taala. Saya yakin tuan guru juga cakna tentang tuduhan musyabbihah yang ini menyamakan Allah dengan makhluk lalu beliau ingin menegur bahawa beriman kepada sifat-sifat Allah tanpa mentakwilkannya bukanlah menyamakan Allah dengan makhluk. Oleh itu sekali lagi saya ingin mengajak para penonton yang dirahmati Allah sekalian seandainya ada yang mungkin selama ini berpegang kepada sifat 20 untuk berkenalan dengan tauhid 3. Saya tidak minta kalian untuk meninggalkan terus pengajian sifat 20 tetapi mengajak kalian untuk berkenalan dengan pengajian tauhid 3. Sama-sama kita maklum bahawa asas the main fundamental terpenting ya, asas terpenting dalam Islam ialah tauhid sementara lawannya adalah syirik. Maka hendaklah pengajian kita tentang Allah memberi fokus kepada mentauhidkan Allah dengan sebenar-benar tauhid dan mengenal serta menjauhi semua bentuk syirik meskipun yang kecil mahupun yang samar-samar mempelajari tauhid maaf mempelajari tauhid tiga bukanlah untuk mensyirikkan umat Islam sebagaimana dakwa sebahagian orang yang memusuhinya tetapi untuk belajar apakah bentuk-bentuk syirik supaya kita dapat menjauhinya juga agar kita dapat menasihati ahli keluarga, saudara mara dan sahabat handai bentuk-bentuk syirik supaya sama-sama kita dapat menjauhinya. Semua ini agar kita dapat mentauhidkan Allah dengan sebenar-benar tauhid. Ini saya bagi contoh, ini sebagaimana kita belajar perkara-perkara yang membatalkan solat kita belajar, kita diajar bukan kerana suka-suka untuk membatalkan solat sendiri atau orang lain tetapi supaya kita dapat menjaga solat kita dan orang ramai, orang lain dapat menjaga solat masing-masing agar ia sah dan diterima oleh Allah Subhanahu SWT. Orang yang mengajar, ustaz, ustazah yang mengajar perkara-perkara yang membatalkan wudhu, perkara-perkara yang membatalkan solat, membatalkan uh, puasa, membatalkan ihram dan sebagainya, mereka bukan sengaja hendak membatalkan ibadah umat Islam. Sebaliknya mereka ajar, mereka sampaikan supaya kita cakna, kita ambil tahu perkara-perkara yang membatalkan supaya kita memelihara diri daripada perkara-perkara yang membatalkan supaya ibadah kita itu diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala ya. Samalah juga adalah hal uh, tauhid dan syirik kita mengajar umat Islam perkara-perkara yang boleh membawa kepada syirik perkara-perkara yang boleh mengarah kepada syirik perkara-perkara yang membuka pintu kepada syirik bukan untuk mensyirikkan umat Islam bukan untuk memusyrikkan umat Islam tetapi supaya umat Islam kenal dapat tahu apakah perkara-perkara yang merosakkan tauhid apakah perkara-perkara yang mengucuk menyekutukan Allah Apakah perkara-perkara yang mensyirikkan Allah supaya mereka kita dapat menjauhi perkara-perkara tersebut supaya kita benar-benar dapat mentauhidkan Allah dengan sebenar-benar tauhid. Ya? Dalam hal ini, kita dapat lihat ada segeliti agamawan yang sangat alergi, sangat alahan dengan pengajian tauhid tiga lalu mereka cuba menjauhkan umat Islam daripadanya dengan cara menakut-nakutkan. Konon ia mensyirikkan umat Islam. Konon ia mengkafirkan umat Islam. Konon ia menghalalkan darah dan harta umat Islam. Konon ia merupakan pegangan, kumpulan pengganas dan sebagainya. Semua ini mereka lakukan semata-mata untuk menjustifikasikan amalan mereka yang berdoa kepada makhluk, berdoa kepada si mati dan berdoa kepada ahli kubur. Mereka tahu hanya pengajian tauhid 3 yang mampu membongkar kesalahan amalan mereka itu. Maka mereka cuba menjauhkan umat Islam dengan cara menakut-nakutkan daripada pengajian tauhid 3. Maka hendaklah kita semua berwaspada dengan permainan kotor mereka itu. Bahkan saya ingin mengajak Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian. Semua orang telah Allah kurniakan akal. Cuba fikir. Kenapa segelintir ni begitu takut dengan Tauhid tiga. Begitu mereka hendak menjauhkan umat Islam daripada Tauhid tiga. What, what are they hiding? Apakah yang sebenarnya mereka cuba sembunyikan? Kan cuba kita fikir. Dan cuba kita kaji Tauhid tiga dengan sikap yang adil lurus pemikiran yang bersih kita akan dapati anda akan dapati apa yang mereka dakwa apa yang mereka cuba takut-takutkan selama ini adalah tidak benar bahkan mereka melakukan semua itu untuk uh, menutupi amalan mereka yang salah kerana mereka tahu hanya pengajian tauhid tiga yang akan menunjukkan yang akan membongkarkan amalan mereka yang berdoa kepada si mati berdoa kepada ahli kubur berdoa pada pokok pun dia juga adalah satu perkara yang boleh membawa kepada syirik. Baiklah. Aa, sehingga sini saja dahulu. Selain video ini saya ada alhamdulillah sejumlah video lain yang menerangkan tentang tauhid 3 serta menjawab fitnah-fitnah yang dilontarkan ke atas pengajian tauhid 3. Sila jemput semak video tersebut telah saya himpun dalam satu playlist link dalam kotak description ya. Jemput, semak dan ambil manfaat daripadanya. Ayuh sama-sama kita mentauhidkan Allah dan mengenal serta menjauhi semua bentuk syirik. Ayuh kita merenung dan mengambil iktibar bahawa asas yang paling asas, dasar yang paling dasar, fundamental yang paling fundamental dalam agama Islam ini ialah mentauhidkan Allah dan menjauhi semua bentuk syirik. Jadi ayuh kita mentauhidkan Allah dengan sebenar-benar tauhid dan menjauhi semua bentuk syirik baik yang kecil mahupun yang sama-sama. Baik, saya undur dengan ucapan subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.